Jejak semut, sakit naik atas. Jejak semut, ting ting. Siapa sakit naik atas? Semua kosong. Iya, pembohong. Ini bukannya omong-omong sebenarnya. Depan masjid, daerah sempurna. Lubang jalan macam lubang besar kubur, 4x6. Kami seperti kambing biri-biri ditaruh di kandang oleh Datuk Sapi'i, diambil saja bulunya, lantas kami dilepaskan begitu saja. Kerja kami dulu menangkap ikan, tapi sekarang kami ditangkap macam ikan. Perjuangan Tun Mustafa, anak saya pergi university. Perjuangan Datuk Sapi'i, saya pula pergi security. Jejak semut, sakit naik atas. Saya amat berterima kasih dengan kedatangan Sabakini TV. Kita fokus kepada Datuk Syafiee Afdal. Saya berkesempatan bertemu dengan rakan-rakan di sebuah restoran. Sebelum saya sampai ke rumah saya, mereka komplain, mereka memaklumkan saya bahwa keadaan di daerah Sempurna pada hari ini sangat teruk. Kaki tangan kerajaan, guru-guru, pansara sudah terang-terang membuat penentangan terhadap kepimpinan daerah Sempurna nih. Ini menunjukkan bahwa apa yang didakwa berkenaan dengan kapincangan wakil rakyat ataupun MP di daerah Sempurna ini memang benar. Saya dipahamkan ada perjumpaan parti-parti pembangkang minggu lalu di daerah Sempurna yang dihadiri oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri. Ini bukannya omong-omong sebenarnya. Wakil rakyat dan MP Sempurna pada hari ini, Datuk Syafiee Afdal, ini sebenarnya Menteri Kemajuan dan Luar Bandar. Dan saya bertanya, sejauh mana beliau telah membantu rakyat di daerah ini? Hari ini beliau menjadi menteri yang membantu rakyat pun tidak mampu. Kalau esok beliau jadi menteri polis, katakan, ada harapan lagi karena bantu orang Sempurna. Sedangkan jadi menteri yang ditugaskan khas untuk membantu rakyat pun tidak mampu untuk membantu. Depan masjid, daerah Sempurna, lubang jalan macam lubang besar kubur, 4x6. Ya, saya minta nanti lepas ini Sabakini nanti ambil. Saya ada tunjuk tadi. Ini depan masjid daerah dalam Pekan Sempurna nih. Beliau nih telah kita bagi peluang untuk memimpin daerah Sempurna nih daripada tahun 1995. Sekarang sudah 16 tahun. Orang putih cakap nothing he can do. Tiada apa yang dia buat selain daripada memberi harapan kepada rakyat. Harapan demi harapan. Kalau Datuk Syafiee Afdal menggantikan Datuk Musa Ahmad, kita khawatiri peristiwa yang berlaku, pembelian harta rakyat di Yayasan Sabah yang bernilai berbilion-bilion itu akan dijual dengan harga 50 sen. Sebab mental attitude ini telah berlaku 15 tahun dulu. Saya tertarik juga dengan jalan dalam bandar yang lubang sana lubang sini sebenarnya. Sebab ini dilaporkan setiap kali oleh beberapa rakan, tetapi tidak diindahkan. Perkara seperti begini berlaku karena rasa pertanggungjawaban tidak ada di kalangan mereka-mereka yang bertanggung jawab. Yang penting bagi mereka ialah perebutan siapa yang dapat proyek itu. Mereka tak akan pedulikan sama ada proyek itu berjaya dilaksanakan ataupun tidak. Yang penting siapa pemilik proyek itu. Inilah yang berlaku di Sempurna sebenarnya. Kedatangan wakil rakyat macam MP Sempurna ni ke Sempurna yang disambut oleh PTI, disambut oleh
masyarakat Palau, dan kedatangan pihak pembangkang yang disambut oleh guru-guru, oleh pansyara, oleh pegawai kerajaan. Tak malu kah? Jejak semut, sesakit naik atap. Saya adalah anak tempatan daerah Sempurna dan mantan Ketua Negeri dan telah dipilih mewakili negara Malaysia ke Perhimpunan Mahkamah Negeri pada tahun 2006 di New Zealand. Isu yang saya bawa ini berhubung kait dengan tanah adat. Sebagaimana tanah adat kita ketahui, kerajaan negeri telah merampas hak rakyat sehingga kan yang empunya tanah itu berulang kali berurusan tidak dapat diberikan kepada mereka. Kenapa ini berlaku? Sebab Datuk Sapi Haji Abdal tidak memainkan peranan. Ini adalah memang hak rakyat mengikut perlembagaan negeri Sabah. Saya rasa pimpinan tidak begitu konsisten sekali memikirkan hak rakyat di Sempurna, sehingga kan menjadi banyak terumbang ambing. Untuk membantu rakyat jauh panggang dari ikan. Mahkamah Negeri tidak diberi kuasa mutlak bagi menyelesaikan tanah NCR ini. Sebab anak negeri hari ini dipolitikkan. Setahu saya anak negeri adalah memainkan peran pemain utama. Ibarat main bola, dia adalah penyerang utama di dalam pasukan. Sebab dia dapat memastikan adat istiadat ataupun hak-hak rakyat anak negeri di Sabah ini. Sebagaimana yang kita ketahui, seperti Tun Sekaran sendiri memohon tanah seluas 5.000 ekar, yaitu ladang sabdi, boleh lulus. Mengapa Mompok dan Nagus diteroka oleh anak negeri Sempurna tidak dapat diberikan kelulusan? Kenapa Tan Sri Kurup boleh memberikan hutan simpan kepada rakyat ataupun masyarakat? Datuk Sapi adalah naib presiden UMNO tidak dapat memberikan Mompok dan Nagus. Yang Nagus setahu saya hari ini ada 3.000 gram telah dikeluarkan oleh kerajaan. Kenapa Sapi tidak boleh membela? Saya heran. Mungkin ada udang di sebalik batu. Saya amat sedih bagi diri saya, yang mana saya sendiri mengharapkan kebaikan. Rupanya apa yang saya lihat semuanya hampa. Nah, mengharapkan sebidang tanah pun dirampas oleh kerajaan. Ini kami seperti umpamakan kambing biri-biri ditaruh di kandang oleh Datuk Sapi, diambil saja bulunya, lantas kami dilepaskan begitu saja. Apa yang saya kata mengikut pengalaman saya selaku Ketua Negeri, inilah saya lihat. Bukan saja di Mompok, di Pulau Holiak lihat, dengan 20 tahun telah ditanam, dirampas oleh kerajaan. Anak mereka, keluarga mereka, hari ini terumbang-ambing. Hanya mengharapkan sebidang tanah yang telah diorang usahakan berpuluh-puluh tahun, dirampas oleh kerajaan. Jejak semut, sesakit naik atap. Apa yang saya sentuh di sini berkenaan dengan masalah nelayan di kawasan Sempurna. Kami orang nelayan merasa kecewa dan merasa terkilan oleh kerana kerajaan telah mengurtakan kawasan penangkap ikan sebagai Taman Marin Tun Sekaran. Mereka telah menguatkuasakan undang-undang dan peraturan yang mana orang nelayan tidak dibenarkan menangkap ikan di kawasan tersebut. Nelayan akan ditangkap dan akan dibawa ke mahkamah. Berkenaan dengan orang-orang kampung di kawasan Pulau Bumbung, BN telah berjanji ingin membuat sebuah jambatan dan telah diwartakan dan diluluskan oleh kerajaan akan dibuat. Tapi sampai sekarang Datuk Sapi hanya berdiam diri. Setiap kali ditimbulkan perkara ini, Datuk Sapi memberi alasan yang sama. Kerja kami dulu menangkap ikan, tapi sekarang kami ditangkap macam ikan. Dulu sebangkat bebas kepada nelayan, tapi hari ini sebangkat macam penjara kepada nelayan. Terima kasih Datuk Sapi. Jejak semut, sesakit naik atap. Saya Mamat bin Barhana. Dengan ini saya mendedahkan dan saya berkata bahwa benar, terutama di segi pengangguran balia-balia kita. Sudah 20 tahun janji-janji tinggal janji. Budak-budak kita sekarang melarat, pergi tawau, pergi keke,
sehingga pergi Kuala Lumpur ada yang jadi security. Saya sendiri pernah jadi security, membawa senjata di The Mall sana, Kuala Lumpur, menjaga kedai emas. Ini bukan salah diri saya, tapi saya serahkan pemimpin, terutama Datuk Sapi pernah berjanji dengan kami bahwa di Semporna akan kita tubuhkan kilang saldin, kilang minyak, kilang kelapa sawit untuk belia-belia supaya pengangguran di Semporna tidak ada. Dia sendiri berjanji berdepan dengan saya. Tapi apa yang kita lihat pada hari ini menduka citakan. Saya tertanya-tanya, bagaimana jiwa dan hati perut seorang pemimpin yang bertanggung jawab selama ini? Mereka kurang pengetahuan di segi agama, hanya pandai bercakap. Semua kosong. Sudah 20 tahun janji-janji dia. Dia nomor 3 di Malaysia. Ingat saudara-saudara, naik Presiden UMNO, parti yang terbesar. Sedangkan Tan Sri Joseph korup. Apa nih, parti yang kecil di Sabah? Kenapa orang-orang dia boleh teratur? Kenapa Datuk Sapi tidak boleh? Saya sangat duka cita dalam perkara ini, saudara. Semua kosong. Ya, pembohong. Kami sekarang ada bukti tinggal di Rencangan. Daripada siapa itu? Dari Allahyarham Tun Mustafa. Datuk Sapi paling pembohong, penipu. Habuk pun tidak ada. Macam itu apa? Kabong. Orang baca cakap. Kelawar. Datang pergi Semporna secara senyap-senyap. Baru balik. Kita tidak boleh jumpa. Bagi saya, Pak Mat, biar putih tulang, jangan putih mata saya. Pisang tidak boleh 2 kali berbuah. Perjuangan Tun Mustafa, anak saya pergi university. Perjuangan Datuk Sapi, saya pula pergi security.